Baik, seterusnya, Astro berhasrat untuk terus mempelbagaikan tawaran kepada pelanggan dan merentasi pelbagai platform. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Astro, Datuk Rowana Rozan berkata penawaran Astro kini tidak terhad hanya kepada televisyen tetapi juga di platform digital dan e-dagang. Pengalaman Astro di pasaran Malaysia membolehkan syarikat itu memahami keperluan dan kemahuan penonton di negara ini. We've been in this for the last 23 years. We understand the content and the products and services that will resonate with our consumers. And it is our challenge to provide those with the right product propositions at the right price points, at the right value, and actually addressing all the consumers, whether it's the urban, the premium, the mass, the vernacular customers within Malaysia. Beliau berkata, asas syarikat yang kukuh juga membolehkan Astro mengekalkan prestasi keuangan yang positif dalam persekitaran media yang mencabar. We are actually very happy with the results because you have to actually put the results and put the company performance within the global context in terms of the competitive arena, in terms of the digital disruptions, in terms of the new competition, in terms of what all incumbent players are faced with and how they are pivoting themselves and evolving themselves. I think it is an extremely strong and resilient results. Pada Rabu, Astro mengumumkan peningkatan keuntungan selepas cukai dan kepentingan minoriti atau PATAMI sebanyak 24% kepada RM771 juta ringgit bagi tahun keuangannya yang berakhir 31 Januari 2018.